Betul ke? Kalau kita cakap kita ni trader, auto dapat girlfriend. Korang nak tahu tak macam nak cari awet? Korang cakap je korang trader. Aku try eh. Lanjutkan perjuanganku. Saya trader. Awak nak tak jadi girlfriend saya? Kita sayang dia. So yang tu lah, time malam tu kita tak plan kan. Just idea yang tu kan. Dia kontak. Memang nampak planning pun. Tapi diorang semua percaya kan. Diorang macam oh. Yang benda orang nak kecam tu yang akan naik tu. Tapi kena ingat kecaman tu yang naik kan, Bapak. Ha, sebab video viral tu lah DA Auto ternampak Fawaz ni dekat social media. So, apa lagi? Kita jemput dia datang ke DA Auto. Ha, tu dia sampai dah. Naik Hummer. Ha, tapi dia cakap dia nak servis-servis kereta lain. Jom korang, kita sama-sama servis dengan dia. Saya daripada jual burger. Saya student. Lepas pada habis tu lagi fokus lah. Lepas jumpa community ni kan. Kalau kita seorang-seorang susah. Student lagi senang. At least student. You macam okay, dah jumpa dah you punya niche, okay fokus. Tapi tu lah bila nak balancekan dengan study kan. Dia dah. Bila kita nampak duit kan. Nampak duit ni dia, duit memang bahaya lah.